Assalamualaikum tuan. Kami dari kontingen negeri Terengganu, selama 5 orang ahli termasuk saya, siap sedia untuk menjalani pertandingan inovasi kadet bomba. Tuan, pada hari ini kami akan membuat 2 alat inovasi. Alat yang pertama ialah alat penyelamat di air. Bahan-bahan yang diperlukan: botol kosong, plastik, beras dan tali. Saya akan menjemput 2 rakan kadet saya untuk menunjukkan cara-cara membuat alat ini. Langkah yang pertama, temukan lubang pada setiap penjuru plastik beras ini. Langkah yang kedua, ikatkan tali pada setiap lubang yang telah ditebuk tadi. Seterusnya, masukkan botol plastik kosong ke dalam plastik beras. Kemudian, tutupkan bahagian atas plastik dengan selotip. Akhir sekali, ulang langkah yang sama pada plastik beg yang kedua. Alat inovasi yang kedua iaitu alat pemadam api alternatif. Bahan-bahan yang diperlukan ialah cuka, botol kosong, soda bikarbonat, benang dan tisu. Langkah pertama, masukkan 1/3 bahagian botol dengan cuka. Selepas itu, letakkan 3 spatula soda bikarbonat ke atas sehelai tisu. Ikat dengan benang seperti yang saya telah sedia ini. Masukkan tisu tadi pada bahagian atas botol. Pastikan penutup botol telah ditebuk. Saya harap dengan adanya alat inovasi ini, anda dapat membantu menyelamatkan masa sementara menunggu bantuan tiba. Sila hubungi talian 999 untuk mendapatkan bantuan selanjutnya. Assalamualaikum tuan. Kami dari kontingen negeri Terengganu, selama 5 orang ahli termasuk saya, telah selesai menjalani pertandingan inovasi kadet bomba. Mohon jalankan tugas-tugas lain tuan. Terima kasih tuan.